iaitu bezoh dulu isim tambah fi'il tambah isim. Sekarang ni ya dulu al-mu'allimu al-hamzah. Sama je lah tashrubu at-talibatu al-halibah. Dan kita ada dia punya apa dia panggil cabang dia, iaitu al-fi'lu tambah isim tambah isim tambah isim. Terjadi ya buku at-tabahur mutahidu at-ta'ana. Kemudian ya syrabu mudir al-madrasah al-kohwata. Takik nanti takik idofi. So kita kumpul dulu sebagai kawalik. Kemudian kita lihat ni pula kawalik. Maka dia jadi takrohu at-talibatu al-kitaba al-jadida atau yaktubu at-talibu darsan luhu. So dekat sini kawalik yang ketujuh ialah Baik.